بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي <applause> رب يسر ولا تعسر واتمم بالخير يا كريم الحمد لله muslimin muslimat yang oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu lagi kita insya-Allah dalam membicarakan yang kita akan bawa uh, e, iaitu kitab Al-Liwaqid Al-Liwaqid Al-Juwari Al-Jawahir yakni na pada menyatakan ahli al-kabair ahlil kaba'ir iaitu angkubat angkubati ahlil kaba'ir pada menyatakan hukuman bagi ahli orang-orang yang melakukan dosa besar menyatakan ha, segala orang yang seksa bagi orang yang melakukan yakni berbuat dosa besar Orang yang melakukan dosa besar ini eh, daripada kesusahan dia akan men, dia akan mendapat kesusahan pada hari kiamat. Nah, kitab yang berwarna hijau eh, pada menyatakan tentang dosa besar, besar. Apakah kepentingan untuk kita mempelajari kitab Al-Iqwal eh, ini? Di antaranya sebagai perisai kepada kita untuk kita uh, menyedari tentang peringatan ataupun uh, tanzir daripada Allah Subhanahu Taala agar kita jangan sesekali uh, kita mendekatkan diri kita dengan dosa-dosa besar. Uh, di antara dosa besar yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ijtanibus sab'a mawbiqat nah jauhilah kamu daripada tujuh dosa besar nah berapa dosa besar ada tujuh nah yang pertama dosa besar di mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut adalah syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nah syirik kepada Allah ni dosa besar, besar Nah Apa makna syirik Syirik bermakna yunafi Tauhid. Dah Syirik ini makna dia uh, Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nah dia boleh merosakkan akidah Dan menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala Ataupun menyamakan Allah dengan makhluk Ataupun kita mentasbihkan... Allah Azza wa Jal... Yang mana sifat dia adalah sempurna... Ha, maka... Dia dikira sebagai syirik... Ha, tu. Dan juga syirik ini juga... Menyekutukan Allah... Makna kata... Artinya... Orang itu... Pada masa yang sama... Dia menyembah selain daripada Allah... Dia akibat daripada... Aa, perbuatan... Yang dilakukan ini... Uh, mendapat kesusahan nah, uh, Kesusahan Kesakitan Bila pada hari kiamat uh, Itu yang kita takut tu Sebab uh, Hari kiamat ini Adalah hari yang pasti uh, Hari yang Pasti berlaku Malik yaumiddin Dan Allah pada hari kiamat tersebut Dia akan menilai Malik akan merajai ha? bagi segala makhluk ini yang kita lakukan ini kita akan melihat apa yang kita lakukan. Ha? pada hari akhirat nanti wa mayya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa mayya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Apa yang dia lakukan dalam bentuk kebaikan dia akan melihat sendiri. Dan lain-lainnya Menterjemahkan kitab daripada Syekh Abdul Wahab Al-Sha'rani daripada bahasa Arab asalnya kepada bahasa Melayu oleh Al-Alim al al oleh Ali Syekh Muhammad Ali Ibn Abdul Rashid bin Abdullah Al-Jawi Al-Qadi Ghafarahullah walahu wali walidayhi walil muslimina ajma'in amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Bada di Bismillah kita mulakan dengan Bismillah. Puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu wassalamu. Ah, begitu. Alhamdu sebab apa kita baca dia Alhamdu. Ha, yang pertama alhamdu lughatan wa athana iaitu lah pujian. Pujian praise hanya kepada Allah Subhanahu wa taala be to Allah only. Sebuji so, pujian ini layaknya hanya pada Allah sahaja. Jadi pada diri manusia diri kita sebagai makhluk tidak layak dipuji. Sebab tu kalau orang menghina kita Orang meng, membenci kita Maka kita tidak perlu ambil kisah Kerana pujian Ayat bagi Allah bukan bagi kita Alhamdu Kita membaca Dhammah Kerana dia adalah rafak Sebab apa dia rafak? Sebab dia mubtada Haa, Mubtada Alamat dia rafak Uh, rafa' ah uh, i'rab ya, dia rafa' alamat dia alamat dia sebab ada dhammah alhamdu sebab apa baca sebab dia mubtada ah uh, mubtada marfu'un wa alamat raf'ihi dhammatun zahiratun ala akhirih alhamdu lillahi uh, lillahi uh, bagi Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah tu lafzul jalalah jadi Allah Subhanahu wa taala itu lafzul jalalah. Na lillahi sebab bagi kita membaca kasrah sebab ada lam. Na lam lamu li ajli. Ha ta'lil. Lam bagi sebab. Sebab apa kita puji? Tujuan dia untuk kerana Allah Ta'ala. Lillahi. رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم خاتم النبيين خا... خا... تمن... والمرسلين وعلى آله وأصحابي أو وصحبي أجمعين أما بعد أدب كموديان كتب قال المؤلف رحمه الله تعالى Adapun kemudian daripada itu maka inilah suatu muhimmah. Ha, suatu muhimmah, suatu perkara, suatu pengajian, suatu ibrah, suatu benda yang penting yang takut atas tiap-tiap perempuan yang takut atas tiap-tiap uh, perempuan dan lelaki yang bersuami. Ha, ini ni kalau perempuan bersuami iaitu mengerjakan pekerjaan yang jadi derhaka. Jadi... bagi perempuan yang ada suami maka kena takut atas dosa-dosa besar. Nah, ha, kena takut atas dosa-dosa besar. Kerana isteri su suaminya adalah tempat di mana Terletaknya syurga Allah Subhanahu wa taala. Perempuan yang bersuami iaitu mengerjakan pekerjaan yang jadi derhaka. Jadi dia, bila derhaka itu dia termasuk di kalangan di antara dosa yang besar. Akan suaminya maka wajiblah atas segala perempuan yang tersebut itu belajar Ha, dan mengetahui akan hikmahnya... Ha, kena belajar... Isteri... Kata ulama' kena belajar... Belajar... Untuk taat kepada suami... Belajar... Tentang... Hukum hakam... Belajar... Supaya... Tidak menderhaka kepada suami... Ha, ini kita sebut pasal... Isteri... Kemudian supaya apa belajar ni? Ah ha, supaya dia terpelihara segala amalan dia yang dia lakukan itu daripada daripada ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ah terpelihara amalannya yang kebajikan dan lagi-lagi kata dia beroleh manfaat. Ah jadi kita belajar ni adalah untuk beroleh manfaat. Ah itu bila kita belajar tujuan belajar ini adalah untuk beramal. Ha, tujuan beramal ini adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nah ha, kata dia. Beroleh manfaat akan dia pada hari akhirat. Ha, jadi manfaat yang kita nak ini bukan manfaat atas muka bumi, bukan atas manfaat atas dunia semata-mata. Tetapi manfaat ketika mana Kita berada di hari akhirat nanti Atas dunia ni Kalau orang pandang kita mulia Belum pasti mulia Atas dunia tak. Kalau kita ini Cantik-cantiknya sementara Atas dunia ini Kalau kayanya Kayanya sementara Dia panggil Ada mu'aqad Dia panggil ada tempoh dia bila kita tempoh kita cantik ni ha, Bila kita umur kita sampai umur 39 Umur 40 Muka kita dah start dah kedot ha, Bila kita start kita ini Banyak duit Umur kita 20 25 ha, Bila kita miskin ha, Bila kita masuk dalam kubur Maka kita tidak ada apa-apa dah ha, Harta yang kita akan bawa Menuju ke alam barzah. Nabi kata bila kita mengiringi kita ini ada tiga perkara orang yang meninggal dunia mengiringinya tiga perkara yang pertama yang mengiringi dia keluarga dia keluarga dia bawa dia pergi ke ha, tanah perkuburan ha, kemudian di samping itu harta dia ha, harta dia pun bersama dengan bersama dengan dia bawa masuk ke dalam van van dia mahal kenderaan dia mahal ha? dan juga dan yang ketiga bersama-sama dengan jenazah itu adalah adalah amalan dia dan yang tinggal bersama dengan dia pulang ke rumah adalah keluarga dan harta dia ada pula yang bersama dengan dia adalah amal dia Ha, maka dengan sebab itulah ha, Amalan yang kita lakukan ini Diharapkan Manfaat Pada hari akhirat ha, Kerana beberapa ha, Kata dia Kerana Beberapa ha, Seksa dan azab Allah ta'ala Atas segala perempuan Yang derhaka akan suami dia ha, Itu kita kata tu uh, perempuan yang derhaka kepada suami dia uh, apakah akibat dia maka azab Allah Subhanahu wa taala jadi bila kita dengar ayat tentang azab uh, maka kita sebutlah wal billah bila kita dengar tentang uh, nikmat maka kita sebutlah alhamdulillah akan suaminya di dalam dunia ini pada hari itu sangatlah menyesal atas segala perempuan. Yang tersebut itu maka tiada tiadalah berguna oleh sesalannya. sesal pada hari akhirat ni hati yang kata sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna itu digunakan untuk kita bila kita meninggal dunia kita masuk di alam barzah maka tidak ada lagi yang kita boleh sesalkan tidak ada yang boleh kita kembalikan nah maka dengan sebab itu atas dunia ini maka buatlah amal kebaikan dah dan duka citanya pada waktu itu seperti firman Allah taala yau malayan fa'mal wala banun Ha, pada hari akhirat nanti tidak ada guna lagi kata Allah ha, harta kita ni kereta kita ni duit kita yang banyak dalam bank tu tidak ada gunanya sebab itu kita pada bulan Ramadan ini kita sedekah ha, kita belajar bersedekah kita belajar untuk kita infakkan harta kita kejiran Allah Subhanahu Wa Taala kita sedekah Dan sedekah ini Bukan hanya harta Bahkan sedekah Kekuatan Sedekah ha? Kemampuan kita yang Apa yang kita ada Kita infakkan ke dalam Allah Subhanahu wa ta'ala ha. Dan Yang kedua Allah subhanahu wa ta'ala Kata Wala banun Anak-anak juga tidak boleh membantu kita Bila tu? yauma la yanfa'u mal wal banun hari kata Allah ha, hari itu dia datang kepada kita dengan perkataan ha, nakirah nakirah ini tidak disebut hari apa jadi hari apa tu ha, hari yang disebut la yanfa'u mal wal banun yakni yaumul akhirah iaitu hari hari akhirat nanti ni illa man atallaha biqalbin salim. Artinya pada hari kiamat nanti tidak ada beroleh manfaat akan segala orang yang berdosa. Ha, padanya olehnya cita-citanya dan sesalnya Allahu ala. Baik. Dengan nama Allah ha, yang memberi nikmat yang besar-besar ni Allah Subhanahu Wa Taala dialah yang memberi kepada kita nikmat sekecil-kecil nikmat dan sebesar-besar nikmat sebab tu kena memperbanyakkan kita alhamdulillah Hari ini nikmat Allah bagi kepada kita alhamdulillah masih lagi hidup Allah bagi kepada kita nikmat masih boleh kita berpuasa sihat tubuh badan alhamdulillah Nada ada orang yang tak boleh berpuasa sebab dia tak sihat Nah bila dia tak sihat dia tak boleh puasa. Bila Allah bagi nikmat kesihatan itu makna dia Allah berikan kepada kita nikmat berpuasa juga. Nah sebab tu kena mensyukuri nikmat sihat tu. Nah berapa ramai orang yang sihat tetapi hatinya mati. Berapa ramai orang yang sakit tapi hatinya hidup. Berapa orang ramai orang yang dia bila dia sihat tetapi Ha? akal dia mati. Ha? sebab itu kita nak hati tubuh badan kita rohani dan jasmani kita sihat wal afiat. ulamak ulama kata bila orang tanya kepada kita apa khabar maka kita kena jawab ha? alhamdulillah sihat wal afiat. tambahkan sikit wal afiat. Afiat tu apa? Sihat dan selamat. Afiat tu makna dia selamat. Ada ulama kata afiat tu makna dia tubuh badan yang selamat datang daripada makanan yang halal dan thayyiba kemudian Allah berkat. Itu makna dia. Jadi segala puji bagi Allah. Ini kena syukur. Ha, begitu. Dan memberi nikmat yang yang kata dia yang seni-seni itulah nikmat yang kecil. Yang kecil pun Allah bagi kepada kita, yang seni. Yang tak nampak. Ah ha, tu. Ada nikmat yang nampak. Nah, apa nikmat yang nampak ni? Nikmat kita nampak itulah nikmat. Ah ha, harta, nampak rumah. Ah ha, nikmat kita duit ringgit nampak. Yang tak nampak apa? Yang tak nampak tu dia panggil seni. Itulah nikmat sihat Bahagia Nikmat kita ini ha? Apa lagi nikmat kita ini ha? Benda yang kita tak nampak Tapi Allah bagi nikmat iman dan Islam Itu ha, kita kena syukur Dengan ia jua ha? Kata, kata mu'alif Memulai risalah ini Alhamdulillah Alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadi laula an hadanallah yakni segala puji tertentu bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang menunjukki akan kami bagi jalan yang betul alhamdulillah apa makna dia jalan yang betul yakni jalan yang lurus jalan yang betul cara yang betul cara yang betul cara apa cara Islam. Ha, tidak ada cara yang betul. Tidak ada cara yang Allah Subhanahu Wa Taala akui cara yang betul di sisinya melainkan agama Islam. Inna dina indallahi Islam. Ha, sesungguhnya cara yang betul itu a way of life itu adalah agama Islam. Ha, sebab tu kita kena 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 alhamdulillah sebab kita dihidupkan dalam keadaan sebagai seorang muslim. Nampak tak? Nah, hari ni orang tak bersyukur dia jadi muslim. Sebab tu orang yang bukan Islam bila dia masuk Islam, kita nampak dia appreciate. Nah. Dia mu al, dia mu al, dia mualaf. Mu nah, dia panggil mualaf ni orang yang dilembutkan hati oleh Allah Taala wal mu'allafati qulubuhum mereka ni kadang-kala kita tengok mereka lebih appreciate Islam daripada kita yang Islam lama dah. Sebab apa kita tengok tengok ah. Nah, orang Cina masuk Islam, orang India masuk Islam. Orang Melayu dah tentu dah Islam. Nah, orang baru masuk Islam ni kadang-kala kita tengok masya-Allah dia punya usaha dia, dia punya pengajian dia dia punya sedekah dia kadang-kadang kita tengok lebih hebat daripada orang Islam yang asal-asal Islam tu. Ah ha, tu dia. Ah ha, tu sebab kita kena apa? Terima kasihlah ya Allah. Nak sebab Allah bagi kepada kita betul cara kita ni. Dia nak lebih betul lagi ni kena belajar. Ha tu. Dan tiada kami beroleh petunjuk jika tiada ditunjuk oleh Allah Ta'ala Aduh Yang kata petunjuk ini Hidayah ini Hanya yang Ditunjukki oleh Allah Ta'ala Jadi yang Allah tunjuk lah Yang Allah ketuk Allah buka pintu hati dia Itulah yang disebut sebagai ha, Hidayah ha, Kita tengok sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ha, Abdul Rahman bin Sakhar bin Azdi Ha, ataupun nama panggilan dia Abu Hurairah Dia masuk Islam Cerita pasal Abu Hurairah ni Dia masuk Islam Maka nak tempat dia itu Dia duduk di rumah dia Mak dia tidak Islam lagi masa tu Mak dia belum Islam waktu tu Jadi Dia berdoa kepada Nabi Ya Rasulullah Doakanlah Minta kepada Nabi tolong doa kepada ibu aku Supaya dia mem dia memeluk agama Islam. Ha tu kata apa Nabi kata kepada Abu Hurairah? Ha? Aku berdoa kepada kepada pak cik, kepada bapa saudara aku pun Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan hidayah. Ha tu. Yang kata hidayah ini milik Allah Taala. Sebahagian daripada bapa saudara Nabi yang memeluk agama Islam, sebahagiannya tidak diberikan hidayah oleh Allah. Nanti nak kata hidayah tu adalah milik Allah Ta'ala. Jadi bila Allah pilih kita ni, ...tentuan pun dan puan-puan, maka kita kena bersyukur lah. Nampak tak? Syukur. Ha, boleh tengok video ni, live ni. Ha, ada orang, dia ada handphone tapi dia tengok benda larok. Ada orang, ha, dia tak ada handphone. Ha, tapi dia tengok benda lara juga Ada orang ada himpun, tak tengok pun benda lara. Ada orang Allah bagi kepada dia hidayah dengan musibah yang berlaku. Ha, ada orang Allah bagi kepada dia ha, kepada dia apa? Musibah. Lalu dia jauh daripada Allah Ta'ala. Sebab tu kena berdoa yang baik-baik. Kemudian, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Ha, selawat dan salam kita panjatkan ke atas junjungan besar baginda nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat ajmain baik bermula rahmat Allah subhanahu wa taala dan selamanya atas penghulu kami nabi Muhammad siapa penghulu kita ni nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam adapun penghulu kita ni sayyidi a sayyidina wa maulana wa habibina wa zukhrina a nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tu bila kita kita sebut sayidina itu a kata nabi ana sayyidil a ana sayyidinnas aku penghulu bagi segala manusia Uh, penghulu bagi segala nabi sayyidil mursalin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tu kena rasa bangga nak ya hanana bangga kita jadi umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup ke dengan bangga saja tak cukup kena banyak selawat tanda kita sayang kepada nabi nak dengan memperbanyakkan selawat dan mengamalkan sunnah baginda nabi sallallahu alaihi wasallam مديان آه, فبعد فلما كان في سنة ألف ومئتين وثلاث وأربعين من سنة حجرة النبي صلى الله عليه وسلم على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى التحية أو أزكى التحية كمدين دغي itu maka uh, tak kala adalah pada tahun 1200 falamma tatkala kana fi sanatin pada tahun berapa alfi wa mi'atain 1200 alfi makna dia 1000 mi'atain 200 ana tatkala pada 1200 tahun ah uh, 1200 berapa So, uh, wa salasin wa arba'in. Empat puluh tiga tahun. Aduh. Empat puluh tiga tahun. Empat puluh tiga tahun. Iaitulah daripada tahun hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Atas yang mempunyai Dia yang terlebih afdal rahmat Dan uh, yang terlebih suci haluannya. Aduh, kata dia. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling mulia. Apa makna paling mulia? Afdalun nas, sebaik-baik manusia, nabiyah. Ha, sebaik-baik penghulu bagi segala nabi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebaik-baik umat adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Baik. طلب من الفقير المعترف بالذنب والتقصير uh, بالذنب والتقصير محمد على محمد علي بن عبد الرشيد بن عبد الله للقاضي uh, السنباوي بمكة بمكة المشرفة المشرفة بعد الفضلاء الكرام من أصحابنا أن أترجم كتاب العلم لشيخ عبد الوهاب الشعراني المسمى بالياقين. ini kata dia telah menuntut daripada hamba Allah al-faqir ini lagi hina subhanallah kita tengok ha, alim ulama mereka sangat-sangat tawaduk nah ilmu banyak ha, Masya Allah berpuluh-puluh kitab mereka terjemahkan beratus kitab mereka karangkan tetapi tetap mereka menyebut hamba yang fakir nah al-faqir Ha, sepatutnya hak lah sifat yang ada pada orang yang menuntut ilmu. Ah ha, barulah ilmu itu berkat. Kita tengok macam mana kitab Bahrul Mazi karangan Muhammad Idris Al-Marbawi Muhammad Al Sheikh Al-Marbawi yang kita sebut sebagai ni Bahrul Mazi tu ha, lautan al-Mazi penuh dengan ilmu itu maka karangan seorang ulama yang mana telah meninggal dunia, tetapi kitabnya dibaca dan diterjemah, kitabnya uh, dicetak kembali, dibaca sehinggalah sehari ini menunjukkan bahawa mereka ini Allah Subhanahu taala memberkati usaha mereka uh, dalam menyebarkan ilmu. Nanti mereka tu tetap tawaddu' al-faqir ila Allah. Ha, sebab tu ada ilmu ni dia kena dia kena tawaddu' belajar ni dia kena tawaddu'. Ha tawaddu' tu makna dia merendah diri, belajar tujuan dia hati kita tu ada lah, untuk apa? Ingat kepada Allah Taala bukan untuk berjidan, bukan untuk merendahkan sesiapa. Ha, lagi hina kata dia dan mengaku dengan berdosa lagi taksir kurang Dosa kata dia Dia mengaku berdosa ni ulama ha, Kita ni hak banyak dosa Tapi dia rasa baik pula Allah buat Itu Nanti kena Kena belajar daripada Attitude ataupun sifat Sikap ul al alim ulama ha, Antaranya Pengarang ni lah Al-Yawakib ni ha, Dan kata dia dia menuntut ilmu uh, eh, iaitu Muhammad Ali Abdul Rashid Abdullah Al-Qadi Al-Jawi Al-Sambawi yang ada yang ada diam ada di Mekah Al-Musharrafah mengaji di Mekah oleh setengah daripada orang yang mempunyai kelebihan lagi-lagi uh, -lagi, eh, mulia iaitu setengah daripada sahabat kami bahawasanya hamba terjemahkan kitab Syekh yang alim iaitu Syekh Abdul Wahab Asy'arani. As Namakan dia akan Yawaqid dan Jawahir. Jawahir pada menyatakan seksa segala orang yang berbuat berbuat apa? dosa besar dan sekalian kesusahan dan kesakitan. Pada hari kiamat dan menyatakan sifat Ha, apa sifat syurga dan segala orang yang berada dalam syurga dan pada bahasa Arab nah kepada bahasa jawi kita ni asalnya daripada bahasa Arab diterjemahkan ke dalam tulisan jawi nah dia telah memberi fatwa oleh beberapa ulama iaitu setengah daripada dosa yang amat besar Ha, bila amat dosa ni, dia panggil derhaka. Ha, dosa ni kira derhaka. Derhaka kepada apa? Allah Ta'ala. Ha, sebab men menik. Aduh. Han kata. Menegahkan akan suaminya. Ini cerita pasal ni. Daripada mengambil kesukaan. Ha, baik. Daripada mengambil kesukaan. Yang sama ada ha, Wakti Ataupun lainnya Seperti menegah ia akan suaminya Daripada men, ha, Daripada Menjamah Menyentuh pada barang Aduh, ha, Ini dia kata dia Menegah suami dia ha, Daripada menyentuh Ataupun menjamah ha, Pada barang yang ha, pada badannya Jadi ha, perempuan ni di antara dosa dia dengan suami dia kata ulama Iaitulah dia tidak mahu bersama dengan suami ha, Jadi suami ni bila dia minta kepada isteri Dia kena bersamalah Mana dia kena tunaikan hak kepada suami dia ha, jadi, hak suami kepada isteri Memberikan nafkah ha, Zahir dan batin Memberikan tempat tinggal Memberikan kepada dia makan minum Ha, makan sekurang-kurangnya berapa kali kata ulama sekurang-kurangnya tiga kali sehari. Aduh. Ha tu. tidak. Ha, kemudian apa lagi? Pakaian. Itu hak suami, ada pula hak isteri. Kata ulama maka dia kena apa? Kena bila diminta oleh suami kena kena beri. Dan ha, demikian lagi derhaka sebab keluarga keluarnya ha dah derhaka sebab keluarnya daripada rumah dengan tiada izin akan suaminya ha ni anak keluar daripada rumah kena minta izin nah sama ada suaminya itu hadir ataupun raib sama ada suaminya ada hadir itu makna dia ada ada di rumah nah ataupun tidak ada di rumah ada tak ada di rumah kena bagi tahu suami. Kalau ada di rumah pun kena minta izin daripada suami. Kalau suami dia tak bagi, hatta ulama kata walaupun mak dia meninggal dunia, kalau suami dia tak bagi tetap tidak boleh keluar. Kalau dia keluar, dia derhaka kepada suami dia. Ah ha, tu dia. Ha, sebab isteri ini ha, dia punya dia punya syurga dia di bawah redha suami. Hari ini banyak isteri-isteri yang derhaka kepada suami. suami-suami ha, yang dayus membiarkan isteri dia ha, mendedahkan aurat, mendedahkan ha, ha, tubuh badan kepada orang lain maka ha, berdosa. kesan daripada berdosa tu apa? Ha, bukan main-main. Ah -main. ha, kesan dia maka seksa pada hari akhirat nanti akibat dia tu wal'aajbilah. Ban eh ha, kepada kata dia atau keluar kepada majlis zikir. Ha, sekalipun nak pergi mengaji, nak menuntut ilmu pun kena minta izin daripada suami. Nah ha, itu dia cerita pasal suami isteri ni. Ah ha, isteri kena minta izin kepada suami hatta Walau keadaan nak keluar ke majlis ilmu. Ha, atau kepada majlis belaj be belajar ha, ilmu yang bukan fardu ain apatah ha, lagi yang bukan fardu ain nah ilmu yang fardu ain ni ilmu akidah ilmu syariah ilmu ibadah ilmu akhlak ha, tu kena minta izin kalau ilmu yang bukan fardu ain lagilah kena minta izin apa ilmu yang bukan fardu ain itulah ilmu fardu kifayah nah kepada kifayah ni Orang tua kata orang lain buat kita tak payah. Ha, tapi tetap kena minta izin. Ha, tiada maka bila diminta izin ha, tiada derhaka ia keluar kerana belajar. Ha, tapi kalau dia nak keluar nak belajar kena minta izin. Dan suami pula kena izinkan. Kena suami kena izinkan. Ha, bila isteri itu nak belajar. Ha, kena izinkan ha, sebab ha, memberikan keizinan kepada Isteri belajar ini adalah satu kewajipan belajar ha, sebab itu saling ha, saling ha, melakukan kewajipan masing-masing. Ha, jadi kita ni kenapa kita kena mengaji sebab kalau kita mengaji nanti bila kita ada ilmu kita boleh ajak anak-anak kita. Nah ha, tu kan. Kemudian sebab apa menentuk, pentingnya menuntut ilmu kerana menuntut ilmu ni bukan hanya bagi uh, pelajar sekolah saja bahkan setiap level uh, umur kena belajar. Atu talabul ilm tu, kata, ilmu tu kata penuntut ilmu tu fardhatun ala kulli muslim. wajib bagi muslim. Uh, muslim uh, tak kira ada ada kata ini. Ah ha, kata menuntut ilmu daripada aa, daripada buayan hingga keliang lahat. Jadi belajarlah. Uh, ha, syarat nak menuntut ilmu ni kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala ada berapa? Nak menuntut ilmu ni syarat menuntut ilmu ni ada enam Akhilan <Sing> tanal akhilan tanal akhilan tanal ilma ada enam. Yang pertama kena ada masa. Jadi menuntut ilmu ni kena panjang masuk Haa Kena bagi masuk Haa Kena korbankan masa tu Duz zaman Panjang masuk pula Nak Bukannya setakat sejam Kan setakat sehari Kan setakat setahun Tapi panjang masuk Sampai bila Sampai Haa Sampai kita mati Kena belajar Nah Dengan setakat kita dapat degree diploma Pak master PhD kita pun tutup buku kita pun lempak kertas tu kata aku ni alim lah ni ha. kita ni tidak alim ha, kita kena mengaji sampai apa sampai kita mati aduh ha, kita kena sembahyang sampai bila sampai kita mati ha, bukan mati baru nak sembahyang Mengaji sampai alim baru alim Bukan alim baru nak mengaji Haa begitu Baik ha, Itu teguran untuk diri saya lah Sama-sama untuk kita Sama-sama untuk kita Haa Untuk kita amalkan Maka darhaka. Tiada derhaka Ia keluar kerana belajar hukum haid Dan nifas Perempuan dia kena belajar hukum haid dan nifas Ha, tanya suami dia tak tahu Maka suami dia kena lepaskan Isteri dia untuk belajar Dan sekalian Ilmu yang fardu'ain Tetapi wajiblah atas suami Izin ha, Atasnya keluar supaya belajar Akan segala fardu'ain itu Dan haramlah Atasnya Haramlah atasnya ha, Atas apa? Atasnya tu suami tu Menegahkan Ha, jadi, suami pula... Dia tak boleh tegah isteri dia tu... Tak, daripada keluar mengaji. Ada. Ha, dia tak boleh tegah isteri dia daripada keluar... Ha, mengaji. Jadi, isteri, isteri dia nak keluar mengaji... Dia kena izinkan. Ha, wajib dia izinkan. Ada. Daripada keluar... Kalau nak, ia hendak menuntut... Daripada keluar... Ya? Ha, daripada keluarga ha, keluar kerana ia hendak menuntut fardhu ain jika jika tiada ia alim. Aduh, kalau suami tu tak alim maka dia kena bagi. Adapun jika law adalah alim nescaya wajiblah atasnya mengajarkan isterinya. Ada. Jadi kalau isteri dia tu alim, eh suami dia tu alim, Ha, maka dia kena ajak suami dia eh, Kena ajak isteri dia Habis kalau isteri suami dia tidak alim Dia kena bagi isteri dia mengaji Faham tak? Faham tu kan? Mengaji panjang masa Kena bagi duit ha, Itu sebahagian daripada apa? Sebahagian daripada nafkah ha, Nafkah ni bukan makan saja Makan nafkah ha, Bagi kepada isteri tu Ilmu itu juga nafkah Dia panggil nafkah rahani Ha, tu. Kena wajib ada wajibnya atasnya mengajarkan isterinya ia maka ketika ia haramlah keluar perempuan itu daripada rumahnya lagi-lagi derhaka ya. Adi bila suami tu dia boleh mengajar isterinya maka tidak bolehlah isterinya keluar tanpa izin dan jadi derhaka pula sebab enggan ia daripada berpindah serta suaminya dan derhaka pula sebab apa Haa. Haa, sebab kata dia Ia akan penat ketika haa. Baik Jadi kita Kita nak syarah yang ni dulu haa, Berkenaan dengan Menentu ilmu Yang disebut sebagai Syarak tu tadi Jadi Imam Syafi'i kata ada enam tu kan Kita sebut Akhilan tanal ilma illa bisittatin Ada enam syarat menuntut ilmu Yang pertama Tuluz zaman Panjang masa Panjang masa Masa kena panjang Kena bersabar Sebab tu bila orang menuntut ilmu ni Allah subhanahu wa ta'ala sediakan bagi dia syurga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada sahabat Bila mana Iza marartum biriyadil jannah fartuun bila kamu melalui taman-taman syurga qalu mereka bertanya kepada nabi ya rasulullah apakah makna taman syurga ini nabi kata majalisil ilmi majlis il ilmu bila kamu lalu jalan taman-taman syurga yakni majlis il ilmu kata nabi maka berhentilah fartuun jadi duduklah sebentar dengar nah bukan nak duduk lama pun dengar sekejap ado jadi bila kita duduk Bila kita nak alim Maka syarat dia kena panjang Yang kedua Kena ada guru ha, Belajar kena ada Wa irsyad ustazi Kena ada guru ha, Kena ada guru Tak boleh belajar seorang-seorang Tak boleh belajar Baca saja Tak tahu kena tanya Tak Pas'alu Ahla zikri in kuntum la ta'lamun ta Kena tanyalah yang pakar dia macam kita kereta kita rosak nah kita akan hantar ke pomen tanya pomen rosak apa ni jadi nah, begitulah dengan dengan menuntut ilmu kena pakar tanya kepada yang pakar carilah guru kan nah, insyaallah yang ketiga kena ada kena ada bulrah kena ada bulrah apa makna bulrah bulu kemampuan kena ada kekuatan aa, kena ada kemampuan kena ada fulus belerah مبلغ kena ada duit aa, nak belajar kena ada duit aa, jadi kita pun hari ni aa, kita kita nak pergi belajar sekolah aa, tahfiz nak hantar nak kita pun kena ada duit ha sebab tu pentingnya untuk kita bekerja Ha, kuatkan, kukuhkan ekonomi Supaya ha, agama Islam ini Dia berdiri sama tinggi Duduk sama rendah ha, Kita tak boleh rendah Kita kena tinggi Maka bila hari ni kena Kena kuatkan ekonomi ha, Maka kena apa? Kena bekerja ha, Seimbangkan dunia dan akhirat Kemudian ha, Kata Imam Syafi'i lagi apa? Ya, ha, iaitulah Kena ada kena ada zakiyun kena ada kekuatan minda nak belajar ni dia kena ada cerdik zakiyun azkiya jadi doa ya Allah jadilah ha, kami ni orang yang faqih dalam dalam ilmu pengetahuan agama macam mana doa dia Allahumma fakihna fid din wa alimna bit tawil subhanaka la ilma lana illa ma'allam tana inna ka antal alimul hakim. Ini ada enam syarat. Syarat apa? Syarat menentukan ilmu. Ha, tu. Dan satu lagi kata Imam Syafi'i, ha, syarat menentukan ilmu, maka kena ada murid yang ikhlas. Ha, bila murid yang ikhlas, guru yang ikhlas, yang cerdik, maka ilmu itu akan sampai. Ha, barulah berkat. Ha, bila dua-dua ikhlaskan niat, untuk mempelajari ilmu. Dan ilmu yang kita kena pelajari ilmu yang wajib, itulah fardu ain. Ilmu Al-Quran, ilmu agama yang akan menolong kita bila kita berada di alam barzakh nanti. Wallahu a'lam. Jadi insya-Allah kita berhenti aa, pada muka surat yang kedua. Kita akan sambung pada muka surat yang aa, kedua aa, ketiga ni nanti aa, bab yang pertama aa, yang awal Ha, ba, bab yang pertama ba al babul awwalu fi uqubati fi uqubati tariki salati. Bab pada meninggalkan ah ha, yang pertama dosa besar. Ha itulah meninggalkan sembahyang. Dosa besar ni banyak. Yang besar Nabi kata jauhkan iaitu syirik. Kemudian membunuh ha, kemudian ha, minum agak, berzina, qatlun nafs. Ha, kemudian lari daripada medan perang iaitu la zahfi. Ha, itu antara dosa-dosa besar. Tapi sembahyang juga bila kita ingat. dosa besar. Allah akbar. Jadi ha, insyaAllah insya-Allah kita akan masuk bab pada barang yang menyatakan dosa besar itu pada meninggalkan sembahyang ini bab yang pertama pada menyatakan seksa orang yang meninggalkan sembahyang firman Allah di dalam Quran wa aqimus salata innas salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta yakni dirikan olehmu akan sembahyang bahwasanya sembahyang itu adalah segala orang yang beriman yang difardukan ha? Ber, berwaktu. Ha, jadi solat yang wajib tu ada waktu dia. Kanat alal mu'minina. Ha, bagi orang beriman. Jadi kita nak selamat jadi orang beriman. Tanda orang beriman adalah orang yang sumbah. Ya. Nah. Atas mereka lagi-lagi firman Allah. Ha, Fakhala fa min ba'dihim khalfun adha'us salah. Wattaba'us syahawat. Fasau sayal qoun gha. Ini cerita pasal semayang ni banyak panjang ah ha, fadilah dia. Jadi kita pun ha, kita pun buat takat ni insya-Allah. Dah kita akan sambung lagi ha, pada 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 isu hari insya-Allah. Sehari kita akan baca beberapa kitab. Ha, tadi kita dah habis ha, tafsir. Kemudian kita baca kitab Al, al Jawahir. Aa, kemudian kita akan sentuh pula ha, Kitab pelita penuntut Ta'alimul muta'alim Tariqul ta'alim Bagi al-alama syekh uh, uh, dhar, uh dhar InsyaAllah muslimin muslimat Hadirin hadirat rahimakumullah Mudah-mudahan di, diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pertemuan kita Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna na'uzi bika min ilmi la yinfa' Ya Allah, ya Tuhan kami jadikanlah ilmu yang kami peroleh Ilmu yang bermanfaat Dan min qalbi la yakshak Ya Allah, jadikanlah hati kami hati yang tenang, bahagia, tenteram Ya Allah Wa min nafsi la tashba' Ya Allah, jawabkanlah kami daripada nafsu yang tak pernah cukup dan puas Cukupkanlah keperluan kami Ya Allah Berakanlah rezeki kami Ya Allah Khususnya yang melihat Yang menonton yang bersama-sama ini Maka marilah Ya Allah Berilah kepada kami akan ke kemurahan rezeki waktu duha ini ya Allah kami mohon kehadiratmu berkat dengan waktu duha Waktu duha demi waktu duha ya Allah maka jika ada rezeki yang berada di dalam bumi maka keluarkanlah jika ada rezeki yang berada di atas ha, turunkanlah jika ada rezeki yang susah mudahkanlah jika ada rezeki yang payah mudahkanlah jika haram maka halalkanlah bagi kami ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang datang daripada diri saya sendiri. Mohon maaf salah dan silap. Hakikatnya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala belaka. Kita mohon ampun dan maaf kepada Allah. Ah, mudah-mudahan bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.